السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بلغنا رمضان ووفقنا لصيامه وقيامه إيمانا واحتسابا، وجعلنا من لنا رمضان وجعلنا لرمضان. اللهم صل على نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ومنهاج حياتنا وشفيعا لنا يوم القيامة برحمتك يا أرحم الراحمين. Ikhwan, akhwat, sidang shaimin yang sedang nak masuk waktu malam dan akan kita adakan qiyam Ramadan pada malam yang ketiga bersama-sama dengan juh yang ketiga, bermula daripada ayat dalam surah Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. InsyaAllah mudah-mudahan dalam juh yang ketiga ini akan kita berada dengan ayat yang ke-253 hingga sampai akhir surah Al-Baqarah 280 ni. Kemudian kita akan masuk surah Ali Imran pada malam ni sebanyak 91 ayat insya-Allah taala. Maka mudah-mudahan ayat-ayat tadi menjadi satu penambahan tadabbur dan nur kepada sekalian kita pada malam ini melalui salat Ramadanul Mubarak. Juzuk yang ketiga ni Allah Taala cerita tentang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah Taala melebih oleh setengah daripada rasul ke atas setengah. Sama ada Musa diberi peluang untuk cakap dengan Allah, dan Isa merupakan anak Maryam yang didatangi akan Injil dan disokong oleh Ruhul Qudus. Dan dalam juh yang ketiga ini ada atau mengandungi a'zamu ayah, sebesar-besar ayat, iaitu ayatul kursi. Ayat kursi ini merupakan a'zamu ayah, sebesar-besar ayat bagi semua ayat Quran sebanyak 6,000 lebih tu. Maka kita dapati bahawa ayat kursi itu berada dalam ayat yang ke-255 dan diekori atau disusuli dengan dua ayat la ikraha fid din dengan Allah waliyul ladzina amanu yukhrijum minadh dhulumati ilan nur, yang dapat sabit katanya ini di antara baca pagi-pagi bagi hadis untuk pada umat Islam baca pagi-pagi dan petang-petang dalam azkar nabawiyah insya-Allah taala. Ayat kursi adalah merupakan ayat yang paling besar sekali yang mencerita tentang tiada Tuhan melainkan Allah. Allah tu ialah tiada Tuhan melainkan Dia. Tu mana Allah. Allah Taala suka supaya memberi pengertian Dia tu ialah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Ialah tiada Tuhan melainkan Dia. Jadi tauhid tu besar daripada gapa-gapa lagi mengenai dengan gapa dia ayat di sini, iaitu ayat tauhid. Ayat merupakan ayat kursi. Yang gapa dia Allah tu bersifat dengan al-hayyul qayyum, tidak mengatuk, tidak tidur,
baginya dari langit dan dari bumi semua, dan syafaat hanya dari Allah sahaja. Dengan izin Allah, dia tahu semua perkara yang ada dalam ada semua ni, dan segala perkara tidak boleh mengetahui darinya melainkan apa yang ia kehendak nak tahu sahaja. Sehingga Rasul sendiri pun tak boleh tahu barang semua di sisi Allah melainkan barang yang Allah Ta'ala kehendak sahaja. Dan amat luaslah kursi Allah Ta'ala meliputi langit-langit dan apa dia bumi, dan tidak jadi penat bagi Allah untuk menjaga langit-langit dan bumi, dan ia adalah Al-Aliyul Azim, sangat-sangat maha tinggi lagi maha besar. Itulah ayat kursi yang sudah tentu apabila kita baca banyak rahsia-rahsianya. Lepas pada tu dalam ayat kursi ni, lepas pada tu Allah Ta'ala cerita tiga cerita penting. Satunya cerita kisah Nabi Ibrahim dengan Namrud. Duanya cerita mengenai dengan apa dia, satu katanya apa dia, salah seorang Nabi Allah atau Rasul Allah juga, atau orang saleh katanya, iaitu salah seorang daripada ahli kampung tu dimati oleh Allah selama 100 tahun. Kemudian Allah Ta'ala hidup semula. Kemudian berlakunya satu ajaib daripada Allah Ta'ala menyatakan pada kehebatan dia, kekuasaan dianya. Dan akhir sekali kisah Ibrahim bersama dengan 4 ekor burung yang dia cicai-cicai semula habis licing. Kemudian kita tahu atas apa bukit-bukit. Akhirnya Allah Ta'ala burung tu klik semula, pakat terbang mari duk takak dah hadapan Nabi Ibrahim. Kaki, sayap, pucung, mata gapo hingga sampai tu jadi 4 ekor semula pula hidup hasil daripada Allah Ta'ala. Nak oyak bagaimana Allah Ta'ala tu menghidupkan benda mati. Nabi Ibrahim tu nak tengok, lalu tu Allah Ta'ala suruh dia tu sembelih 4 ekor burung cicai-cicai semua, sayap tak sayap tu kita tahu atas bukitnya. Maka akhirnya burung tu klik mari terbang, daging terbang mari, burung sayap terbang mari, kaki dan sampai jadi burung klik. Itu 3 cerita yang Allah Ta'ala wari lepas pada surah Ayatul Kursi. Kemudian ayat yang berhubung dengan masalah galak ke suruh waktu baik duit. Daripada ayat yang ke apa dia 261 sampai kepada ayat sebelah balik ayat dain. Duit pitih belaka. Maka digalakkan supaya kita waktu baik duit untuk beri pinjam kepada Allah atau kepada agama Allah. Allah minta bertai lah bahasanya. Sebenarnya kerana dia nak ikhlas pula dia panggil Al-Qardul Hasan dan sedekah. Dan dia cerita katanya halangi untuk nak sedekah, halangi untuk nak buat Al-Qardul Hasan tu syaitan lah yang menghalangnya. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Syaitan menghalang orang nak waktu baik duit pada jalan Allah, dan apa dia Allah suruh supaya orang tu waktu baik duit dan dia ganda sampai 700 kali ganda yang nyata pada ayat yang ke 261 itu. Oleh itu maka kita digalak supaya waktu baik duit nego lah, supaya nego lah, bukan waktu baik free dak, nego waktu baik 10 kok boleh 7,000 kok dan sebagainya, begitulah. Nego, maka kita tu nego dengan Allah yang tak rugi sampai bila. Nego manusia ni kadang-kadang kena tipu dia. Na'udzubillah minasyaitanirrajim. Selepas pada tu Allah Ta'ala cerita tentang haram riba. Yang panggil innamal bai'u mithlu riba. Puak-puak musyrikin duk kata, puak Yahudi duk kata tu, Allah Ta'ala kata wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah Ta'ala menghalalkan jual beli dan mengharamkan riba. Itulah dasar dalam Islam. Masa bertai duit kena bayar klik tambah menurut persen tu dia panggil riba belah tu, ya.
Lepas pada tu, riba ni Allah Ta'ala perakat perang dengan dia. Allah Ta'ala perakat perang dengan riba ni. Supaya dia tu benar-benar ditakuti dan digeruni oleh apa dia manusia. Supaya dengan itu Allah Ta'ala kata, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Tinggal riba kalau mu orang beriman sungguh. Kalau mu tak buat, fa illam taf'alu, kalau kamu tak tinggal riba, fa'dhanu biharbin minallahi wa rasulih, naklah kamu tu terimalah apa dia peperangan dari Allah dan Rasulnya terhadap hartamu. Itulah Allah Ta'ala perakat perang dengan puak-puak duk main riba, na'udzubillahi min dzalik. Kemudian Allah Ta'ala wari cerita nak bertai belah mana cara nak bertainya, semuka panjang, ayat yang paling panjang sekali dalam semua ayat itu ayatul dain, dia panggil ayat mengenai dengan apa dia bertai, ayat bertai. Ayat katanya Islam ni ambil berat tentang harta punya, jualah, belilah, apa dia bertai lah, semua tu negolah. Semua tu Allah Ta'ala sokong, kecuali riba Allah Ta'ala tidak sokong. Harta kita jangan boleh pergi ke jalan haram, insya-Allah pergi ke jalan halal. Suk sekali suratul Baqarah, suk dengan dua ayat yang sangat-sangat penting. Nabi kata siapa baca dua ayat pada akhir suratul Baqarah pada satu malam, cukup dia tu. Allah Ta'ala jaga dia daripada serangan syaitan pada malam tu. Sebab tu kita tu kena baca, ini masuk daripada satu juzuk daripada Azkar Nabawiyah. Kalau kita kena baca pagi dan petang tu, kita baca petang tu, makna supaya kata malam dah lah. Kita baca tu dua ayat, iaitu ayat mula daripada manar rasul bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun su'di fansurna 'alal qaumil kafirin. Ayat tu Allah Ta'ala turun dari atas langit lagi, bukan kalau ayat tu mari ke dalam bumi ni dak. Nabi naik terima sekali dengan terima salah 5 waktu. Dan dalam masa dia wui semaya 5 waktu itulah ya winya yang panggil khawatim suratul Al-Baqarah. Di antara kelebihan akhir suratul Baqarah ayat 285 dengan 280 ni akhir tu. Maka marilah kita selalu baca dengan dua ayat ni untuk kita nak selamat diri dan terakatnya darajat kita kepada setinggi-tingginya. Kemudian awal surah Al-Imran menerangkan bahawa Quran itu adalah furqan di antara benda-benda dan benda batil. Wa anzalal furqan. Belum dah tu ya turun at-Taurat wal Injil min qablu hudan linnas, betul anzalal furqan. Quran yang panggil furqan. Ya tak panggil Al-Quran dak kalau yang dekat dengan apa dia At-Taurat dengan Al-Injil. La ilaha illallah. Kemudian Allah Ta'ala cerita bahawasanya dalam surah ni lah bahawasanya apa dia ayat tu adanya muhkamat, adanya mutasyabihat. Ayat Quran tu atas kita tu kena uti ngaji dalam Quran lah. Ayat mutasyabihat tu ayat-ayat seperti Alif Lam Mim, itu di antara ayat mutasyabihat. Adapun ayat Hamadah ni qul huwallahu ahad, tu dia panggil ayat muhkamat. Kemudian Allah Ta'ala cerita dalam surah tu Al-Imran juga bahawasanya agama Islam di sisi Allah ialah Islam, tak ada agama lain. Tu dia agama Islam. Semua puak rasul bawa Islam saya, sama ada Adam alaihissalam hingga sampai kepada akhir dunia, iaitu akhir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian Allah Ta'ala cerita dalam surah Al-Imran. Al-Imran ni surah diturun di Madinah mengenai ingat keluarga Imran ni tu kepada Nabi Isa alaihissalam. Imran beranak tu kepada Maryam, Maryam beranak kepada Isa, Isa cucu kepada Imran. Lalu tu Islam ni memberi hormat kepada apa dia Nabi Isa alaihissalam atas nama keluarga Imran. Nama keluarga Imran, ya.
Dalam surah Al-Imran ni dia gapa dia mengandungi sebanyak gapa dia 200 ayat semua. Nah, hari ini kita akan dengar beberapa ayat yang kita sebanyak 91 ayat akan kita baca pada malam ni, atau lebih pada tu atas tu email lah. Tu email bahasa nak baca panjang pun tak apalah. Kalaulah suratul Baqarah banyak fokus pada Yahudi, maka suratul Al-Imran banyak fokus kepada Nasara. Kerana Al-Imran ni fokus pada Nasara lah, Nabi Isa. Adapun Baqarah lembutina hak Yahudi. Nah, lembutina Yahudi. Jadi bagilah satu surahnya berat pada Yahudi, satu surah berat pada cerita mengenai dengan Nabi Isa alaihi salam. Dan dalam dua-dua surah ni banyak panggilan ya ahlul kitab, ya ahlul kitab. Ada kisah Mak Maryam dalam surah Al-Imran ni hasil daripada ayat atau Mak Maryam ni, dia ikhlas dia tinggi sangat. Nah, sangat besar ikhlas dia tu, yang nazar anak dia kalau boleh anak dia nak letak di masjid, jadi khadim pada masjid. Elok niat ni adalah membuahi keberkatan dan kebaikan dalam hidup. Nah, lalu tu lah apabila dia tu beranak tu betina iaitu Maria, lalu tu lah yang letak juga di masjid. Itu adalah surah ni belakang ni. Nah, di bawah jagaan Nabi Zakaria alaihi salam. Duk situ tu akhirnya malaikat datang mai tiup apa dia ruh dia, maka lahirlah apa dia benih Isa alaihi salam. Dan royak dalam surat ini lagi bahawa Isa alaihi salam adalah Rasulullah. Nah, rasulan ila bani Israel. Ni apa dia Nabi Isa alaihi salam. Nah, rasulan ila bani Israel, bukan ila alamin dak. Nah, tu. Itulah Isa bin Maryam. Isa bin Maryam ni siapa ya? Allah Taala sendiri ya. Bukan Nabi Muhammad ya dak sallallahu alaihi wasallam. Bukan Nabi Isa saja ya. Allah ya. Nah, إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. Itulah Isa alaihi salam. Bukan anak zina seperti yang difaham oleh Pak Yahudi, tidak. Dan bukanlah Isa sebagai anak Tuhan seperti pegangan orang Nasrani, tidak. Islam tengah-tengah Ibnu Maryam, Isa bin Maryam Rasulullah atau Abdullah wa Rasuluh, hamba Allah dan Rasulnya. Walaisa ibn Allah, bukanlah dia tu anak Allah. Dalam ni banyak panggil ya ahlul kitab, ya ahlul kitab semua 2, 3, 4, 5 kali ya ahlul kitab, ya ahlul kitab. Kecek dengan ahlul kitab ni bukanlah yang dapat manfaat tu ahli kitab, tapi orang yang dapat manfaat banyak sekali, iaitu orang Islam sendiri itulah. Ya ahlul kitab lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Tu panggil ahli kitab. Ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Gapa dia kalimah hak sama di antara kami dengan kamu hai ahli kitab? Alla na'budu illallah, bahawa kita jangan beribadat kecuali kepada Allah. Tauhid. Nah, kita dengan semua kita dulu-dulu tu sama segi tauhid. Cuma puak dia mai duk cacuk wak kata begitu begini, jadi siapa tak ada tauhid. Jadi Allah tiga, iaitu baik kata three God. Nah, na'udzubillah min dzalik. Kemudian dalam surah ni juga kisah Ummu Maryam, kisah Maryam sendiri. Nah, dan apa dia dalam surah ni cerita tentang bahawa agama Musa, agama Isa, agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam semua tu
berdasarkan kepada tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan berdasar benda lain dak. Lepas tu dia mari cerita ayat surah dakwah. Surah dakwah royak kata umat Islam ni iaitu ummatud dakwah. Panggil orang Islam supaya takut pada Allah, akan sebenar-benar takut dalam juh yang keempat dah tu. Yang keempat dah. Juh yang tiga ni sakut pak dengan masalah al-Islam sebagai agama Allah, semua bawa agama Islam belaka, walillahil hamdul minnah. Dan Allah Ta'ala puji sesungguh ahli kitab yang mana menerima agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Ta'ala nafi kata Nabi Ibrahim tu Yahudi dan Nasara supaya puak-puak. Gapa dia Yahudi kata Nabi Ibrahim itu adalah Yahudi, puak Nasara kata Nabi Ibrahim Nasara. Dalam ayat malanding Allah Ta'ala nafi ma kana Ibrahim Yahudiyan wala Nasraniyan, bukanlah Nabi Ibrahim itu Yahudi dan Nasrani, bukan. Walakin kana hanifan muslima, akan tetapi Nabi Ibrahim adalah cenderung kepada tauhid serta serah diri pada Allah SWT. Wa ma kana minal musyrikin, dan tidaklah Nabi Ibrahim daripada golongan orang musyrikin seperti Yahudi bersyirik dengan Allah dengan Uzair, seperti Nasara bersyirik dengan Allah dengan Al-Masih dan ibunya. Semua tu dikatakan musyrikun. Yahudi adalah musyrikun, Nabi Ibrahim bukan. Wa ma kana minal musyrikin. Kalau gitu inna awlan nas bi Ibrahim alladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabi. Kata Nabi ni lah, Nabi Muhammad ni lah orang yang paling Nabi itu berasa serupa sekali Nabi Ibrahim dengan nabinya, iaitu Nabi ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan orang yang turut gapa dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil ahli kitab, ya ahlal kitab, ahli kitab, lima takfuruna bi ayatillah, apa muduk kufur dengan ayat Allah, wa antum tashhadun, sedangkan kamu dapat menyaksi dah katanya ayat Allah tu betul. Ayat Allah tu adalah tidak ada bercampur dengan hawa nafsu. Kenapa kamu tidak menerimanya? Ya, itu di antara panggilan Allah kepada ahli kitab. Ya, di antara panggilan Allah kepada ahli kitab. Kemudian lepas pada tu Allah Ta'ala cerita kepada umat Islam, katanya ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahul kitab wal hukma wan nubuwah thumma yaqula lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Tidak patut bagi seorang manusia bahawa apabila Allah Ta'ala beri kepada dia akan kitab dan hukum dan kenabian, kemudian dia kata pada manusia, dia suruh manusia kata, dia katakan kunu ibadan li min dunillah, jadi olehmu akan hamba-hamba ke aku. Yang selain daripada Allah Ta'ala tak ada. Nabi balah tu, ini nak nafikan Nabi Isa lah ni, nak nafi kata Nabi Isa tu tak ada biasa duk suruh orang pergi sembah dia, tak ada biasa yang atas dia tu Tuhan, mak dia ke Tuhan, tak ada. Dia anak Tuhan, tak. Itu adalah bukan tabiat Rasul. Walakin akan tetapi tabiat Rasul ni selalunya dia kata kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Jadi olehmu sebagai orang rabbani dengan sebab apa yang kamu tu duk mengajar manusia akan kitab dan apa yang kamu duk mengaji daripada kitab juga. Itu di antara asah-asah dalam kepada suratu atau dalam juh yang ketiga. Nak kita jadi rabbaniyin. Ni adalah ulama lah ni. Rabbani ni orang ulama Rabbani, ya. Dan jangan kita cari daripada yang lain sama sekali. Allah saja tempat kita beriman. Qul, kata oleh Muhammad, perakat lagi kepada puak-puak dunia semua, amanna billah, kami beriman dengan Allah,
dan wa ma unzila alaina, dan kamu beriman dengan kitab-kitab diturun kepada kami, wa ma unzila ala Ibrahim, kitab-kitab diturun kepada Nabi Ibrahim, wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wal asbat, asbat anak cucu Nabi Yaqub lah, wa ma utiya Musa, dan barang diturun kepada Nabi Musa, wa Isa, dan Isa, wan nabiyyuna min rabbihim, dan puak nabi-nabi daripada Tuhan mereka itu, la nufarriqu baina ahadin minhum, kami tidak membeza di antara salah seorang daripada mereka itu. Tak ada kata hak ni nabi, hak ni bukan, serupa dengan puak Yahudi yang kata Isa bukan nabi, anak zina. Kami tak, kami kata Isa nabi juga. Nah, tu Musa pun nabi juga, Muhammad pun nabi juga, dapat tentang menjadi nabi daripada Allah belaka. Wa nahnu lahu muslimun, dan kami ni adalah bagi Allah tu menyerah diri belaka. Wa man yabtaghi ghairal islami dinan, siapa dia yang mencari lain daripada Islam sebagai cara hidup dia, ambil cara lain bukan daripada Quran dan Sunnah, tak, falan yuqbala min, maka tidak diterima, tak akan diterima daripadanya, daripada orang lah tu. Lepas tu akhirat salah mana? Wa huwa fil akhirati minal khasirin, dan dia daripada orang rugi di akhirat sak. Akhirat sak ya tempat nak duduk sungguh, tak ayat atas dunia rugi. Sebab dunia bukan tempat duduk, nak rugi nak laba apa, pak kita berjalan lalu ya. Nah, ada pun nak duduk sungguh, dapat rangwan sungguh, rugi dan laba sungguh, di akhirat salah. Lalu tu dia kata wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ya Allah, itulah umat Islam. Nah, mudah-mudahan kita semua pada malam ni dapat terima ajaran Allah daripada ayat-ayat dalam suratul Baqarah dan suratul Al Imran. InsyaAllah ta'ala waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Sallallahu wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Alhamdulillah,ชุกรต่อ Allah Subhanahu Wa Taala นะครับสำหรับการอธิบายอายัดตะเราะเวห์ค่ำคืนนี้นะครับคืนที่3รอมฎอน1442เราจะอยู่ในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ตั้งแต่อายัดที่253จนกระทั่งจบซูเราะห์หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ซูเราะห์อัลอิมรอนนะครับซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ตั้งแต่ยุสที่3นี้เริ่มต้นขึ้นมาจะมีอายัดหนึ่งที่เป็นอายัดที่สำคัญมากนั่นก็คืออายะตุลกุรซีนะครับอายัดที่255พี่น้องถ้าเราได้อ่านหรือว่าเราได้ละหมาดในค่ำคืนนี้นะครับเราก็จะได้ยินอายัดนี้อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมอายัดกุรซีเป็นอายัดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอัซะมุอายะตินฟิลกุรอานเป็นอายัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในคัมภีร์อัลกุรอานุลกะรีมเป็นอายัดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสนับสนุนให้เราอ่านทุกเช้าทุกเย็นในอัซการ์นบาวียะห์ของเรานะครับหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมีเรื่องราวนะครับที่เล่าให้เราฟังเป็น3เรื่องราวด้วยกันก็คือเรื่องราวของนบีอิบราฮิมกับกษัตริย์นัมรูดและเป็นเรื่องราวของชายที่เสียชีวิตแล้วเขาก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอัลลอฮฺตะอาลาทำให้เขาฟื้นและเรื่องราวของท่านนบีอิบราฮิมที่ได้นำเอานก4ตัวนะครับและท่านก็ทำการฆ่านกทั้ง4ตัวนั้นพร้อมทั้งหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆและเอาไปวางไว้กระจัดกระจายที่ภูเขาต่างๆและหลังจากนั้นก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำให้นกเหล่านั้นกลับฟื้นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเป็นการเล่าให้เห็นถึงความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่จะทำให้มนุษย์นั้นได้ฟื้นคืนชีพหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตกลับไปแล้วนะครับในซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ในตอนท้ายนี้ยังมีอายัดที่เกี่ยวข้องกับการบริจาคอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เรียกร้องให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นบริจาคในอายะที่267นะครับยาอัยยูฮัลลดีนอามานูอันฟิกูมินฏอยยิบาติมากะซับตุมให้พวกเขานั้นได้ใช้จ่ายในสิ่งที่ดีๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้เป็นริซกีกับพวกเขาพร้อมๆกันนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้พูดถึงอุปสรรคใหญ่ในการที่มนุษย์คนหนึ่งไม่อยากที่จะบริจาคนั่นก็คือชัยฏอนเพราะชัยฏอนนี่จะคอยหลอกลวงเรานะครับว่าการบริจาคจะทำให้เรานั้นยากจนอัชชัยฏอนยะอิดุกุมุลฟักรวะยะมุรุกุมบิลฟะฮชาอันนี้คืออายัดที่พูดถึงการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้เรานั้นบริจาคสนับสนุนให้เราบริจาคเพ
ร้อมทั้งอธิบายจุดอ่อนหรืออุปสรรคที่จะทำให้เรานั้นมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะบริจาคนะครับต่อไปก็จะเป็นอายะที่พูดถึงเกี่ยวกับการห้ามริบาการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งให้บรรดาผู้ศรัทธานะครับละเลิกสิ่งที่เป็นริบาทั้งหมดและใครก็ตามที่ไม่ยอมเลิกจากริบาเนี่ยเหมือนเป็นการประกาศสงครามกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้ามริบาอย่างชัดเจนใครก็ตามที่ไม่ยอมเลิกจากริบาก็เหมือนกับว่าฟะอิลลัมตัฟอะลูฟะอ์ซานูบิฮารบินมินัลลอฮิวะรอซูลิฮิใครที่ไม่ยอมเลิกจากระบบหรือว่าจากการกินดอกเบี้ยนะครับจากการคลุกคลีอยู่กับดอกเบี้ยด้วยความตั้งใจของเขาด้วยความดื้อดึงของเขาเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประกาศสงครามในแง่นี้กับเขานะครับต่อมาก็จะเป็นอายัดที่เกี่ยวข้องกับการจัดการหนี้สินซึ่งเป็นอายัดที่ยาวที่สุดในอัลกุรอานอัลกะรีมมีความยาวถึง1 หน้าเลยนะครับในจำนวนอายัดทั้งหมดในอัลกุรอาน 6,000 กว่าร้อยอายัดเนี่ยอายัดที่เกี่ยวข้องกับหนี้สินเป็นอายัดที่ยาวมากแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการที่มุสลิมจะต้องให้ความละเอียดนะครับในการเวลาที่เป็นหนี้เป็นสินจะต้องมีการจดบันทึกจะต้องมีการตั้งใจที่จะคืนหนี้สินที่เราเป็นหนี้เป็นสินกับคนอื่นนะครับสุดท้ายที่สุดซูเราะตุลบะเกาะเราะห์2อายัดสุดท้ายเป็น2อายัดที่มีความสำคัญมากอามานัรรอซูลุบิมาอุนซิละอิลัยฮิมินร็อบบิฮิวัลมุอ์มินูนจนกระทั่งจบซูเราะตุลบะเกาะเราะห์เนี่ยเป็น2อายัดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามที่อ่าน2อายัดนี้ในช่วงเวลากลางคืนนะครับมันก็จะเพียงพอที่จะช่วยป้องกันเขาจากการล่อลวงของชัยฏอนจากสิ่งต่างๆที่ไม่ดีนะครับ2อายัดนี้ก็เป็นอีก2อายัดหนึ่งที่มีอยู่ในบทซิกรเช้าเย็นหรือที่เราเรียกว่าอัลอัซการอันนะบะวียะห์ที่สนับสนุนให้มุสลิมนั้นได้ใช้อ่านนะครับทุกๆเช้าแล้วก็ทุกๆเย็นนะครับจบซูเราะตุลบะเกาะเราะห์ก็จะเป็นซูเราะห์อาลอิมรอนซูเราะห์อาลอิมรอนขึ้นต้นด้วยการอธิบายถึงการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานอัลกุรอานลงมาหลังจากที่ทรงประทานเตารอตและก็อินจีลลงมาแล้วนะครับอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาใช้คำว่าอัลฟุรกอนอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ใช้ชื่อเรียกว่าอัลกุรอานนะครับตรงนี้ชื่อว่าอัลฟุรกอนก็คือสิ่งที่จำแนกระหว่างความจริงกับความเท็จซุบฮานัลลอฮ์นะครับเราจะเห็นว่าในซูเราะห์อาลอิมรอนเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาพยายามที่จะเน้นหนักในประเด็นเรื่องการที่จะอธิบายว่าศาสนาที่แท้จริงของพระองค์ก็คือศาสนาอิสลามอินนัดดีนอินดัลลอฮิลอิสลามซึ่งศาสนาอิสลามนี่เป็นศาสนาของบรรดานบีทุกคนรวมถึงศาสนานี้ก็ยังเป็นศาสนาเดียวกันกับของครอบครัวอิมรอนซึ่งเป็นต้นตระกูลของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามอาลอิมรอนความหมายของมันก็คือครอบครัวของอิมรอนก็คือคุณตานะครับของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามอิมรอนมีลูกผู้หญิงนะครับชื่อมารยมมารดาของมารยมเนี่ยก่อนที่จะมีลูกเนี่ยได้ตั้งใจเนี่ยว่าถ้าตัวเองมีลูกคือความจริงก็คืออยากจะได้เป็นลูกผู้ชายนะครับแต่สุดท้ายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก่อนที่จะเกิดลูกเนี่ยแม่ของมารยมเนี่ยมารดาของมารยมเนี่ยก็ได้เหมือนกับว่าตั้งใจเอาไว้ว่าถ้าตัวเองมีลูกเนี่ยก็จะไปให้ลูกของตัวเองเป็นผู้รับใช้ในวิหารในโบสถ์นะครับในที่สถานที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไว้อย่างนั้นนะครับการตั้งใจเนี่ยที่ดีเนี่ยส่งผลทำให้ครอบครัวนี้ได้รับบารอกะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายนะครับแต่สุดท้ายแล้วตะอาลาก็ไม่ได้ให้ลูกผู้ชายกับครอบครัวของอิมรอนกลับกลายเป็นว่าแม่นะครับครอบครัวของอิมรอนนี่ได้เป็นลูกผู้หญิงนั่นก็คือมารยมมารดาของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเองนั่นเองนะครับและหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องราวที่พูดถึงการกำเนิดนบีอีสาอะลัยฮิสสลามนบีอีสาอะลัยฮิสสลามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าเป็นรอซูลและเป็นบุตรของมารยมนะครับในอัลกุรอานนี้พูดชัดเจนว่าอีสาอะลัยฮิสสลามไม่ใช่ลูกซินาเหมือนที่พวกยะฮูดีพยายามที่จะกล่าวหาท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามแต่ในขณะเดียวกันนบีอีสาเองก็ไม่ได้เป็นลูกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ลูกซินาที่เกิดจากการผิดประเวณีของมารยมแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้าแต่อย่างใดเหมือนอะกีดะห์ของพวกยะฮูดีนี่คือเหมือนอะกีดะห์ของพวกนัสรอนะครับยะฮูดีมองว่าอีสาเป็นลูกซินาในขณะที่นัสรอมองว่าอีสานั้นเป็นบุตรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งทั้งสองฝั่งนี้เป็นอะกีดะห์ที่ผิดนะเป็นอะกีดะห์ที่ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นนะครับในขณะที่อิสลามเนี่ยอิงนบีอีสาอะลัยฮิสสลามกับลูกกับแม่ของท่านนั่นก็คือมารยมนะครับเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาเรียกอีสาพระองค์ก็จะเรียกว่าอีสาอิบนุมารยมในซูเราะห์นี้นะครับก็จะเป็นซูเราะห์ที่เกี่ยวข้องกับพวกกลุ่มของนัสรอซะส่วนใหญ่นะครับแตกต่างจากซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ซึ่งจะเป็นเรื่องราวของยะฮูดีส่วนมากนะครับใน
ขณะที่สุเราะห์อาลอิมรอนจะเป็นเรื่องราวของนัสรอนะครับจะพูดถึงการกำเนิดนบีอีสาความมหัศจรรย์ของนบีอีสารวมถึงการเรียกร้องเชิญชวนของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามว่าท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามท่านเรียกร้องเชิญชวนไปสู่การมีเตาฮีดต่อ Allah سبحانه และ تعالى ท่านไม่ได้เรียกร้องให้ท่านไม่ได้เรียกร้องไปสู่อะกีดะห์อื่นหรือความเข้าใจอื่นที่บรรดาพวกนัสรอเข้าใจผิดกันเองนะครับที่อ้างว่ามารยมหรือนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเป็นบุตรของพระเจ้าซึ่งเป็นอะกีดะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บอกอย่างนั้นแล้วท่านนบีอีสาเองก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นดังนั้นในสุเราะห์อาลอิมรอนเนี่ยจะเป็นสุเราะห์ที่พูดถึงประเด็นนี้เป็นหลักบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ท่านนบีอีสาได้เชิญชวนบรรดาผู้ติดตามทุกคนก็คือเชิญชวนไปสู่การศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่แท้จริงและตัวท่านเองก็ไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้านะครับในตอนท้ายของยุสที่3เนี่ยเราจะเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนมีคำสั่งหรือบอกกับบรรดามุมินทุกคนว่าเวลาเรียกร้องชาวอะห์ลุลกิตาบหรือชาวคัมภีร์เนี่ยการเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อชาวคัมภีร์ก็เรียกร้องไปสู่กะลิมะตินซะวะตะอาลูอิลากะลิมะตินซะวะบัยนะนาวะบัยนะกุมอัลลานะอ์บุดะอิลลัลลอฮ์เป็นการเรียกร้องว่าสิ่งที่พวกเราและบรรดาชาวอะห์ลุลกิตาบเนี่ยควรจะต้องดำเนินไปก็คือดำเนินไปบนเส้นทางแห่งเตาฮีดหรือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมๆกันนั้นก็ยังเป็นการขจัดข้อกล่าวหาที่ชาวอะห์ลุลกิตาบนะครับพยายามที่จะอ้างว่านบีอิบราฮีมเนี่ยมีศาสนาอื่นพวกยิวดีก็อ้างว่าอิบราฮีมเนี่ยเป็นต้นแบบของศาสนายิวในขณะที่พวกนัสรอก็อ้างว่านบีอิบราฮีมเป็นต้นแบบของศาสนานัสรอแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธนะครับท่านบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามาคานะอิบราฮีมยะฮูดียันวะลานัสรานียะولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين นบีอิบราฮิมนั้นไม่ได้เป็นยะฮูดีไม่ได้เป็นนัสรานีแต่ท่านนั้นเป็นฮานีฟะมุสลิมันท่านเป็นผู้ที่เป็นมุสลิมนะครับโน้มเอียงไปสู่การเป็นมุสลิมต่อ Allah سبحانه และ تعالى เคารพภักดีต่อ Allah تعالى เพียงพระองค์เดียวเท่านั้นและท่านก็ไม่ได้เป็นมุชริกีนด้วยนะครับดังนั้นในเมื่ออิบราฮิมเนี่ยเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ไม่ได้เป็นมุชริกีนคนที่สมควรที่สุดคนที่ใกล้เคียงที่สุดกับอะกีดะห์ของอิบราฮิมก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอะกีดะห์ของบรรดามุสลิมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและของประชาชาติที่ติดตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคืออะกีดะห์ที่ใกล้เคียงที่สุดกับอะกีดะห์ของท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเราจะเห็นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามที่จะนำเสนอเรื่องราวที่จะตอกย้ำการเป็นอะกีดะห์ที่ถูกต้องกับอะห์ลุลกิตาบในยุสที่3เนี่ยมุ่งเป้าไปยังบรรดาคนที่เป็นอะห์ลุลกิตาบโดยเฉพาะเลยนะครับว่าพยายามที่จะเน้นย้ำว่าท่านนบีอีสาไม่เคยเรียกร้องให้พวกเขานั้นนับถือว่าตนนั้นเป็นพระเจ้าหรือเป็นบุตรของพระเจ้าแต่อย่างใดไม่มีนบีคนไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นนบีอีสาหรือนบีมูซาหรือนบีท่านอื่นๆนบีทุกคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาไม่มีใครที่เรียกร้องไปสู่การเคารพภักดีตัวเองเลยแม้แต่คนเดียวแต่บรรดานบีเหล่านี้พยายามที่จะเรียกร้องมนุษยชาติทั้งหมดไปสู่การเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลากินคูนูรับบานียีนหมายถึงเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามที่จะสื่อสารไปยังบรรดาคนที่ชอบอ้างว่านบีอีสาเป็นอะกีดะห์อีกแบบหนึ่งหรือบรรดาคนยะฮูดีที่อ้างว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายที่ถูกต้องเพราะนับถืออีกแบบหนึ่งนะครับและในหน้าสุดท้ายของยุสที่3นี้เราจะเห็นอายัดหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสเอาไว้อย่างชัดเจนว่าบรรดาคนที่เสียชีวิตในสภาพที่ไม่ได้เป็นมุสลิมที่ไม่ยอมรับอิสลามเป็นศาสนาไม่ได้ใช้อะกีดะห์ของอิสลามที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นยะฮูดีหรือนัสรอหรือมุชริกีนก็ตามเนี่ยอินนัลลซีนะกะฟะรูวะมาตุวะฮุมกุฟฟาร์ฟะลันยุกบะละมินอะฮัดิฮิมมิลอุลอัรฎิซะฮะบันวะลาอิฟตะดาบิฮิหรืออายัดก่อนหน้านี้นะครับอินนัลลซีนะกะฟะรูบะอ์ดะอีมานิฮิมซุมมัซดาดูกุฟรลันตุกบะละตะบะตุฮุมวะอุลาอิกะฮุมุฎฎอลลูนใครก็ตามที่เสียชีวิตใครก็ตามที่เป็นกาเฟรหลังจากที่มีอีมานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ตอบรับนะครับเตาบัตของพวกเขานั่นเองนะครับสุดท้ายเราจะเห็นว่าการประกาศเช่นนี้เป็นการประกาศที่ชัดเจนมากนะครับให้กับบรรดาคนที่แสวงหาสัจธรรมว่าสัจธรรมที่แท้จริงนั้นมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นคนที่หาสัจธรรมนั้นจะเป็นคนที่เคยได้รับคัมภีร์มาก่อนหน้านี้หรือคนที่ยังไม่เคยได้รับคัมภีร์มาก่อนรวมถึงมนุษยชาติทั้งหมดทุกยุคสมัยล้วนแล้วแต่ได้รับคำเชิญชวนเรียกร้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กลับไปสู่อะกีดะห์ที่แท้จริงนั่นก็คืออะกีดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับ
Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.